Assalamualaikum. So hari ni kita nak buat mie kari, resipi yang sedang, yang simple, yang basic punya. So bahan-bahan yang kita perlukan adalah bawang merah, bawang putih, halia, santan, 3 sekawan daun kari, fishball, fish cake, ayam, rempah kari daging dengan rempah kari ikan sikit. Itu saja. Okey, macam biasa mula-mula kita kena tumis bawang mesak, bawang putih dan halia bersama dengan daun kari dan juga 3 sekawan. Tumis sampai naik bau. Lepas tu kita boleh masukkan rempah kari daging kita dalam 2-3 sudu macam tu. Dan juga campur dengan rempah kari ikan dalam 1 sudu dan boleh tumis sehingga rempah tu masak dan pecah minyak. Okay, selalunya biarkan biar dia kering sampai selalunya 3 kali tergayak. Lepas tu bila dah pecah minyak betul-betul dah rasa rempah dah masak, bolehlah masukkan ayam. Okay, lepas dah masukkan ayam tu, kita boleh gaul-gaulkan sikit dan biarkan seketika biar air ayam tu keluar. Dan bila nampak dia dah kering, boleh masukkan santan. Kita masukkan santan, gaul-gaul sikit dan kita boleh tambah air untuk kuah dia lah. Ikut suka kita nak buat kuah macam mana. Kalau nak pekat, kurang sikit. Kalau nak cair, lebih sikit air tu. Lepas tu kita boleh perasakan kuah kita dengan garam dan juga cukup rasa. Okay, next step kita masukkan fish cake kita, fish ball kita. Dan kacau-kacau-kacau. Lepas tu tadi Mac ada kacang panjang dan beti. So Mac masukkan juga kacang panjang. Okay, dah boleh renihkan kuah mi kari kita sehingga masak. Okay, kuah mi dah siap dan bolehlah dihidangkan bersama mi tauge sawi telur.